Hello, assalamualaikum. Aku Cik Asri. Untuk hari ini aku nak review tentang pertembungan antara dua pasukan yang bagi aku jarang mengecewakan, iaitu perlawanan antara Pahang menentang pasukan Kedah. Semua orang pun tahu pasukan Pahang berjaya membenam pasukan Kedah dengan keputusan jaringan tipis 2-1. Sebelum perlawanan, kalau kita boleh tengok head to head antara kedua-dua pasukan ini, sejak 2014 mereka pernah bertemu sebanyak 14 kali. 5 kemenangan kepada pasukan Tok Gajah, 4 pada pasukan Lang Merah ni, manakala 5 lagi berakhir dengan keputusan seri. Kali terakhir mereka bertemu sesama sendiri ni, ini perlawanan yang aku rasa semua orang ingat, semi final kedua di Darul Makmur untuk Piala Malaysia tahun lepas, di mana keputusan berakhir 5 sama, aggregate 8 sama, namun Kedah berjaya melangkah ke final melalui peraturan gol di tempat lawan. Dekat sini juga aku suka untuk bercerita tentang peranan yang dimainkan oleh Akbar. Aku rasa benda ni pun boleh memeriahkan lagi sebenarnya suasana liga kita dan untuk merancakkan lagi pertembungan antara kedua-dua pasukan ni. Kalau untuk pasukan Kedah, keluar kenyataan yang Kedah ni mahu jadikan pasukan Pahang sebagai mangsa ke-6. Sebab kalau kita pun tahu, Kedah sebelum ini berjaya mencatat keputusan 5 kemenangan berturut-turut. Jadi sebab itulah mereka mahu jadikan Tok Gajah ini mangsa ke-6. Kalau untuk pasukan Pahang pula, mereka mahu pastikan Kedah pulang dengan hampa dan mereka mahu kecewakan pasukan Kedah. Itu cerita sebelum perlawanan lah. Dan benda ni bagi aku okey, dia tidaklah orang kata provokasi yang melampau. Untuk fans kedua-dua pasukan pun tidak ada provokasi yang melebih-lebih sebelum perlawanan. Penyokong Kedah doakan kemenangan tim Kedah, penyokong Pahang doakan yang terbaik untuk Pahang ni menang. Tidak ada provokasi yang orang kata menyentuh sensitiviti ke kenegerian ke, tak ada. So ini benda yang aku puji dan aku rasa bagus untuk liga kita. Semasa perlawanan, kalau kita tengok kedua-dua pasukan menggunakan formation yang sama, iaitu 4-4-2, baik Kedah maupun Pahang. Cuma untuk di camp Pahang ada perubahan sikit saja. Dixon diletakkan di bangku simpanan, manakala kembalinya semula Harold Gulon daripada kecederaan. Walau bagaimanapun, Dorah Saleh kehilangan Hikmat Gopi Rizki yang mengalami kecederaan. Start je perlawanan, kedua-dua pasukan melancarkan serangan untuk mendapatkan gol awal. Minit ke-9, kalau kita tengok macam mana si Azam tu dirampas bola daripada pertahanan Kedah. Elok dah dibawa dalam kotak penalti, dia shoot tapi bola tu melewati tiang gol. Kedah tidak berdiam diri. Minit ke-15, counter attack. Kita tahu Kedah punya counter attack memang padu. Apabila Pahang mendapat free kick, pertahanan Kedah berjaya mengeluarkan daripada kawasan bahaya. Terus bola dihantar kepada Azamuddin Akil. Azamuddin Akil melihat Cici Kipre yang menunggu dalam kotak penalti. Dia terus cross bola tu. Kemudian Helmi Eliza, dia buat sedikit kesilapan apabila bola tu terlepas daripada jangkauan beliau dan pintu gol terenganga untuk mengalu-alukan gol pertama pasukan Kedah yang dijaringkan oleh Cici Kipre minit ke-15. Tersentak dengan gol awal pasukan Kedah, anak-anak buah Dorah Saleh ini terus melancarkan serangan balas untuk mencari gol penyamaan. Percubaan demi percubaan, serangan demi serangan, namun kalau kita boleh tengok betapa berdisiplin, kental dan juga kebalnya pertahanan pasukan Kedah ni sehingga menyulitkan keadaan pasukan Pahang untuk memperoleh gol penyamaan. Tapi akhirnya pasukan Pahang berjaya juga untuk membolosi pintu gol pasukan Kedah apabila hantaran Ardinesh pun lebih kurang sama macam gol pertama pasukan Kedah melalui hantaran silang crossing mencari Ivan Carlos, yang player Pahang yang paling aku tak suka adalah dia. Sepatutnya bola tu dia yang jaringkan gol, tapi dia sepak berjaya ditepis oleh penjaga gol pasukan Kedah. Dan Adam Rip yang berada di dalam kotak penalti menerima bola muntah tu dan terus melakukan percubaan untuk menyamakan kedudukan sebelum tamat separuh masa pertama. 1-1. Bersambung separuh masa kedua, aku tak tahu masa dalam bilik persalinan tu apa yang si Pablo Dolah tu jampi dekat budak-budak dia, lagi-lagi player-player muda ni, sebab Pahang hanya memerlukan 1 minit sahaja pada separuh masa yang kedua tu apabila Miki ataupun Faisal Halim berjaya mengumpan bola kepada player muda Nick Sharif Hasifi untuk Nick Sharif itu menggelecek beberapa orang pemain Kedah sebelum melakukan rembatan pada minit ke-46 untuk meletakkan skuad Tok Gajah berada di hadapan 2-1.
Kalau kita tengok pula statistik perlawanan, memang lebih memihak kepada pasukan Pahang lah, dengan beberapa percubaan dan serangan apa semua. Tapi kita tidak boleh menafikan pasukan Kedah juga beraksi dengan baik. Namun inilah bola sepak, bola itu bulat, apa saja boleh berlaku. Cuma untuk pasukan Kedah ni, kalau kita tahu mereka kehilangan Sandro dan juga Liridon yang berpindah ke kelab lain. Sandro dengan pasukan Selangor, Liridon dengan pasukan JDT. Tapi kehilangan itu tidak dirasai, sebab dengan adanya si Kepah Sharman dengan Cice Kipre, kehilangan dua tonggak itu tidak dirasai. Sebab dua player dalam pasukan Kedah yang aku sebut tadi tu memberi impak yang cukup positif hampir dalam kesemua perlawanan yang Kedah main season ni. Dibantu pula dengan kapten pasukan mereka yang bagi aku memang dia setia bersama pasukan Kedah daripada zaman aku sekolah sampailah sekarang. Dia stay bersama pasukan Kedah, iaitu Badrul Bakhtiar. Untuk pasukan Pahang pula, apa yang aku tengok sebenarnya banyak benda yang kita boleh bercerita tentang pasukan Pahang ni. First, Helmi Eliza. Sebelum ni aku puji dia, aku kritik kau-kau si Sarbini tu. Tapi perlawanan pada Sabtu lepas, aku rasa Helmi ni dia terkena sumpahan lah. Setiap kali perlawanan menentang pasukan Kedah, akan ada je kesilapan-kesilapan yang aku rasa tak sepatutnya dia buat. Dalam perlawanan malam tu saja dua kali dia melakukan kesilapan yang lebih kurang sama. Dalam perlawanan tu juga, kalau kita boleh highlightkan dekat sini, Pahang ada seorang player muda, Ubi muda, yang memakai jersey nombor 8, iaitu Nick Sharif Hasifi. Player ini 2-3 perlawanan sebelum ini kita boleh tengok, dan aku rasa penyokong-penyokong Pahang yang tengok pun aku rasa boleh nilai sendiri peningkatan prestasi yang ditunjukkan oleh pemain muda ni. So Dora Saleh kena bagi peluang kepada player-player muda ni. Jangan takut, kita nak kejar apa dalam liga, tak ada apa dah. Juara pun tak dapat dah, cuma untuk kejar kedudukan terbaik je lah. Untuk top 4 aku rasa masih ada peluang untuk pasukan Pahang. Cuma berbalik pada cerita player muda tadi, kat sini kita boleh tengok Pahang sebenarnya ada player-player muda yang berkualiti. Contohnya macam Nick Sharif Hasifi tu, berapa perlawanan besar sebelum ini pun dia menunjukkan prestasi yang bagi aku boleh dipuji sebagai pemain muda. So jangan cerita bab pengalaman, sebab pengalaman tu takkan datang kalau tak diberi. Walaupun masa first half ketika perlawanan lawan Kedah tu, Nick Sharif tu kelihatan agak macam takut-takut nak shoot ke, nak passing ke apa ke, dia nak gelecek tim lawan pun macam takut-takut. Mungkinlah masa rehat separuh masa pertama tu dalam bilik persalinan, si Dorah tu cakap dekat dia, "Nick, awak tendang je, lantak lah, masuk tak masuk pun." Itu yang dia berani tu, dia gelecek berapa orang player pasukan Kedah dalam kotak penalti untuk menjadikan gol kedua dan gol kemenangan pasukan Kedah. So player-player muda yang lain teruskan bersaing untuk mendapat tempat dalam keseluruhan pasukan Pahang. So dahlah, player muda dah tunjuk yang mereka sebenarnya mampu untuk buat kau tersenyum. So tahniah untuk kedua-dua pasukan, baik Kedah maupun Pahang, dan selamat maju jaya untuk dua perlawanan terakhir CIMB Liga Super 2020 ini untuk kedua-dua pasukan. Untuk korang yang baru je tengok channel ni, sebarang pandangan, pendapat, komen, cadangan ke apa ke, letakkan saja di ruangan komen di bawah. Dan seperti biasa, jangan lupa subscribe, like dan juga share video ni. Jangan gaduh-gaduh, tak payah maki-maki, jangan benci orang, kerana bola sepak menyatupadukan semua. Terima kasih kerana menonton. Aku jumpa korang dalam video yang akan datang. Bye-bye.